Assalamualaikum. Jumpa lagi. Menu hari ini menggunakan buah oren, tapi bahagian kulitnya ya, kulit ari dia, 1 sudu makan. 2 sudu makan pati oren sangkuik. Jenama lain pun tak apa, asalkan pati oren. Sedikit pewarna kuning ataupun setengah sudu teh pewarna kuning untuk mencantikkan lagi kek kita. 2 cawan tepung naik sendiri atau tepung kek. 1 cawan margarin. 1 cawan gula halus atau gula putih. Dan 4 biji telur ayam. Inilah bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat kek oren sangkuik. Kek ini sungguh sedap puan-puan. Baunya pun sungguh segar dan wangi dari buah oren. Sekarang saya parut dulu kulit ari buah oren ini. Jaga-jaga ya, hanya ambil yang bahagian kuning. Yang bahagian putih itu adalah pahit. Kita gunakan 1 sudu makan. Mula-mula saya masukkan margarin dan gula ke dalam mesin membancuh kek. Kisar sehingga ia kembang dan gulanya hancur. Aduk-adukkan kedua-dua bahan ini supaya ia dapat kembang merata. Apabila adunan ni dah kembang, masukkan telur sebiji demi sebiji sehingga habis 4 biji. Seterusnya saya masukkan pati oren sangkuik. Sekarang saya masukkan kulit ari buah oren. Parutan kulit ari buah oren ini yang menaikkan bau kek ini ya. Seterusnya saya masukkan pewarna kuning untuk mencantikkan lagi, menaikkan warna kek kita. Apabila semua bahan-bahan ini teraduk elok dan cantik, bolehlah kita masukkan tepung. Masukkan tepung sedikit demi sedikit sehingga habis 2 cawan. Baiklah, adunan kek dah teradun elok, bolehlah kita bakar. Saya gunakan dulang pembakar 7x7 inci. Oleskan dengan margarin. Okey, kita sedia untuk masukkan ke dalam ketuhar. Laraskan suhu oven pada 160 darjah Celsius. Bakar selama 40 ke 45 minit. Setelah 45 minit, kek dah siap dibakar. Kita kena sejukkan dulu ya, baru boleh kita potong. Jika tidak, potongannya tak cantik.
Alhamdulillah, cantik kejadiannya. Saya potong kek ini kepada dua bahagian dahulu. Kita tengok keadaan dalamnya ya. Wah, gebu dan elok masaknya. Syukur kejadiannya elok. Terima kasih semua kepada teman-teman dan semua penonton yang telah sudi menonton video saya pada hari ini. Jangan lupa yang belum subscribe, mohon subscribe channel ini ya. Semoga channel ini terus berkembang dan akan menyiarkan video-video masakan lain pada masa akan datang. Terima kasih semua. Jumpa lagi.